Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walbi sekalian. Benarkah Datuk Seri Anwar Ibrahim telah kehilangan sokongan ahli-ahli parlimennya sendiri? Dan benarkah ini semua berpunca dari keengganan Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk mendengar nasihat daripada Majlis Diraja-Raja agar meletakkan jawatan? Fuh, banyak betul teori sekarang ni kan? Kita intro dulu! La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu yang Datuk Seri Anwar Ibrahim sentiasa berbangga dan juga membanggakan betapa beliau ini mempunyai sokongan yang padu dari kalangan ahli-ahli parlimen dalam kerajaan perpaduan madani. Mana tidaknya tuan-tuan dan puan-puan, beliau kan ada 2 per 3 sokongan dalam parlimen. Sama ada dari PPH, campur BN, campur GPS, campur GRS, campur dengan enam ketul katak yang melompat itu. Jadi oleh kerana itulah, Beliau ini kelihatan macam begitu luar biasa. Tetapi itulah. Walaupun beliau ini kelihatannya ada sokongan dua per tiga. Tetapi nampak gayanya dari dulu sampai sekarang. Beliau kelihatannya tidak yakin dengan sokongan ahli-ahli parlimen tersebut. Beliau tidak yakin yang beliau mempunyai kedudukan yang kuat dalam parlimen selaku Perdana Menteri. Bahkan baru-baru ini tuan-tuan dan perempuan. Tular satu gambar ini, satu video sebenarnya yang telah tersebar dalam WhatsApp-WhatsApp group dan sebagainya kan menunjukkan kelihatanlah Datuk Seri Ibrahim ini seolah-olah sedang dilanda satu beban yang sangat-sangat berat yang begitu merunsingkan sampai beliau jadi macam begitu tidak keruan sampai ianya telah membangkitkan pelbagai persoalan antaranya ialah apa bendanya yang telah difikirkan oleh Datuk Seri Anwar apa masalah yang melanda beliau adakah beliau ini sedang dilanda satu perkara yang begitu dahsyat, begitu orang kata besar sampai beliau macam kelihatan begitu terganggu sebegitu. Dan yang paling utama sekali tuan-tuan dan bawah sekalian, anda perasan tak baru-baru ini kalau tak salah saya ketika sesi PMQT kan, Datuk Sri Anwar Ibrahim keseorangan dekat parlimen. Selama ini kita tak pernah lihat tau Datuk Sri Anwar Ibrahim ini keseorangan dekat parlimen untuk menjawab soalan-soalan daripada pembangkang. Tak pernah lagi kita melihat blok kerajaan kosong sekosong-kosongnya. Sekurang-kurangnya, mesti akan ada Azlina Osman Said ataupun Seferina Sultan Ismail ataupun Zia Ketiga-tiga mereka ini antaranya mesti ada setiap kali sesi PMQT atau setiap kali Datuk Seri Anwar Ibrahim dijadualkan untuk berucap dekat Parlimen. Memang akan ada ahli-ahli Parlimen Kerajaan. Tetapi pada hari itu, seperti mana yang telah kan oleh ramai pihak, Datuk Seri Adil Ibrahim ini keseorangan sampai media pun pick up tuan-tuan dan puan-puan media pun pelik Datuk Seri Anwar duduk sorang-sorang dekat parlimen jawab soalan pembangkang dan sebagainya memang ada pihak termasuklah geng geng wala cukai Dok Spin kata oh ini merupakan bukti betapa Datuk Seri Anwar ini merupakan seorang yang hero seorang champion dia sorang-sorang dia hadap pembangkang tapi ramai-ramai itu apa tetapi ini bukan soal champion soal hero dan sebagainya tau bukan tetapi soal mana pergi ahli-ahli parlimen yang lain? Takkan tak ada seorang pun yang mahu turun untuk support sesi PMQT ini? Eh, hey, takkanlah ahli-ahli parlimen berkerajaan ini bonteng beramai-ramai ketika Dato' Sianor tengah berucap? Eh, pelik pula masalahnya kan? Sampai benda ini ditugurlah oleh Mas Emiati dia siap kata, eh mana pergi Menteri Pelancongan, Yang Mohd? Kan sepatutnya Menteri Pelancongan kan temannya Mohd. Nanti itulah, nanti kisahlah kat dia sebagainya kan? Lagi satu, last question Yang Mohd. Mana Menteri Pelancongan? Patut dia teman yang menghormat, uh, apa, menjawab soalan pada hari ini. Tak macam Tok Mat. Tok Mat datang support yang amat Muhammad. Menteri Pelancongan mana? Terima kasih. Baik. <laughs> Terima kasih, Tuan Betul. Terima kasih, Majlis Tanah. Saya kena cek menteri, ke, uh, menteri Pelancongan. Demam ke apa, saya tak tahu. Saya kena cek. Baik. Sampai emiati pasal Eh, apa langsung tak ada orang yang menemani pada Menteri? Boleh betul. Mana pergi dia orang? nak kata diorang ni ada hal masing-masing pun macam kelakar lah pula kan. Sebab ialah selama ini pun tuan-tuan sekalian. Macam saya katakan lah kita tak pernah lihat tau blok kerajaan ini kosong sekosong-kosongnya ketika Perdana Menteri bocap. Kalau orang lain bocap mungkin macam contoh saya pun bocap ke ataupun mungkin for example uh, giliran Zahid ke ataupun mana-mana Perdana Menteri lain dah berucap kan. Biasanya yang tu kalau kosong kita biasalah tengok. Tapi kalau PM, memang jarang-jarang tuan-tuan sekalian. Anda google lah. Anda google dekat apa tu internet anda kan. Anda tengok betul atau tidak apa saya cakap ini. Memang tak pernah kita lihat kerusi blok kerajaan ini kosong ketika Perdana Menteri bocap. Walaupun ada orang juga kata, oh ini awal pagi lagi Papa Berry, orang tak masuk lagi. Takkanlah. Tak pernah-pernah jadi masalahnya tu tak tuan-tuan dan puan Memang tak pernah-pernah jadi. So itulah kita macam tertanya-tanya juga. Mana pergi ahli-ahli prima kerajaan? Tengok-tengok tuan-tuan dan puan-puan saya telah ternampak dan juga tertonton satu video oleh Sir Azri Papa Gomo. Ya, saya tahu. Walau cukai pasti akan kata, ah Papa Berry, memanglah dia punya rujukan Papa Gomo. Bukan macam tu. Saya taklah merujuk kepada Azri tu sangat. Tetapi, kadang-kadang apa dia cakap tu ada logiknya juga untuk kita berfikir. Betul atau tidak, Wallahualam bisawab. Cuma, Azri ada mendakwa. Dia telah menyentuh tentang hal inilah. Dia menyentuh tentang betapa Perdana Menteri keseorangan dekat Parlimen. Tak ada siapa-siapa pun ahli Parlimen Kerajaan ataupun Menteri-Menteri Kerajaan yang biasa nampak pun tak ada. Semua tak ada pada hari itu. So, kata Azri, sebenarnya Datuk Seranuar, kan hari itu Datuk Seranuar dipanggil untuk mengadap yang Tua Agong sebelum mesyuarat Majlis Darjah-Darjah kan? Masa itu saya siapkan TV minggu lepas. Dan saya ada bertanyakan jugalah dalam uh, ruangan komuniti saya dekat YouTube ini apa dah jadi? Kenapa tiba-tiba Dato' Syahnaud dipanggil oleh yang Agong kan? Dan kenapa pertemuan itu tidak dilaporkan pun dekat Facebook rasmi yang Agong? Nampak? Macam panggilan itu merupakan satu panggilan yang bukan rasmi panggilan yang memang tidak melibatkan agung berjumpa dengan menteri tetapi satu benda yang nak dibincangkan secara sulit yang sampai agung pun tak update dekat Facebook baginda. So, banyaklah spekulasi yang muncul sebenarnya dan kata Azri Antara benda yang dia boleh kongsikan ialah berkemungkinannya sebenarnya Majlis Raja-Raja telah menasihatkan agar Datuk Sri Anwar Ibrahim ini meletakkan jawatan. Ini kata Azrilah eh. Majlis Raja-Raja dikatakan telah menasihatkan Perdana Menteri untuk meletakkan jawatan. Jangan lagi jadi Perdana Menteri. Gantikan dengan orang lain. Orang lain itu siapa? Wallahualamisawab lah. Tapi kalau anda minta saya teka, mungkin digantikan dengan Fadilah Yusof. Tetapi, Anwar Ibrahim dilaporkan atau dikatakan enggan untuk menyertakan jawatan. Di mana Anwar Ibrahim ini lebih prefer untuk membubarkan parlimen dalam masa terdekat ini. Dan kata Anwar, mungkinlah kan sebab kita pun nampak benda itu juga. Better bubarkan parlimen sebab boleh bersekali dengan PRN Sabah, boleh bersekali dengan PRN Sarawak, boleh bersekali dengan PRN Johor dan Melaka. So ala-alang nak semua PRN ni, so better berbual parlimen. Kalau anda tanya saya pun, saya sokong lah kalau anda cakap macam tu. Kalau betul dia mention yang dia prefer untuk berbualkan parlimen, then saya pun setuju. Better buat macam tu. Tak payahlah kita nak buat, oh pelari negeri lain, pelari pusat lain. Banyak benda yang terpaksa di bajet macam tu kan. Banyak masa yang terbuang dan sebagainya. Tetapi, satu masalah. Seandainya kalau PRU diadakan sekarang, Kerajaan masih lagi belum capai tempoh matang. Tempoh matang kerajaan cuma akan capai pada November 2022. Setepatnya pada bukan November semuanya sorry. Pada Disember 2022 sebab Disember itulah baru kabinet ini terbentuk. Jadi, bila benda tak sampai lagi ke Disember, mereka ini tu utamanya ahli-ahli parlimen first timer, mereka tak akan dapat pencin ahli parlimen. Mereka tak akan dapat privilege sebagai ahli parlimen lagi dah. Dan bagi mereka yang season pun contohnya kan seandainya kalau berlaku PRU akan datang ni pun yang masa terdekat ni belum tentu mereka boleh menang. Mereka tahu penolakan tanda madani sekarang ini agak memuncak. Walaupun pembangkang pun kita tahu tak bersedia tetapi penolakan rakyat tanda madani ini pun lain macam juga masalahnya. Jadi mereka bila dapat tahu katanya lah kan bila mereka dapat tahu yang Anwar prefer untuk beberapa parlimen berbanding meletakkan jawatan so mereka ni pun macam tak puas hatilah dengan Anwar. Kan kenapa kau nak apa tu masalah kau semua orang kena hirik sekali macam tak kena macam tu mungkin itulah yang berlaku seperti mana disebutkan oleh Sir Azri dan oleh kerana itulah ahli-ahli parlimen ini bertindak untuk tidak mahu bersama-sama dengan Sri Anwar ketika sesi PMQT hari itu. kira macam boykot lah saya kan. dan orang-orang untuk PRU ini memang ketara tuan-tuan sekalian sebab apa tahu? sebab tak sebenar-benar Zahid Hamidi boleh umumkan yang Ashraf Wajidi Dusuki menjadi calon PRU ke-16 untuk Parlimen Great bagi pihak Barisan Nasional. Benda yang saya dah kongsikan itu unprecedented. Tiba-tiba sekarang kau umum. Benda belum berubah lagi, PRU lambat lagi tapi sekarang kau umum. Macam pelik pula. So saya ada tanyakan juga dalam video saya itu kan. Adakah ini bermaksud yang Zahid tahu PRU ini memang dah dekat sebab itu diumumkan awal, awal Kan? Tapi itulah. Benda-benda macam ni walaupun je lah macam taklah begitu nampak macam besar sangat sangat. Tetapi kalau kita fikirkan betul-betul, ada logiknya juga tuan-tuan dan puan sekalian sebab macam saya katakan macam satu perkara yang pelik bila kita lihat Perdana Menteri ini ke seorang yang dekat parlimen. This is not an act of gallantry. But this is an act of a losing support. Faham tak? Dah kehilangan sokongan. Dan secara asasnya mungkin pada ketika inilah pembangkang sebenarnya kena susun betul-betul strategi mereka. Mungkin pada ketika inilah mereka lebih patut fokus untuk mengadakan undi tidak percaya. Sebab dah nampak macam basicallynya kerajaan ini macam ada goyah kalau ikutkan. Tetapi buat ketun Tuan Mahathir pula. Kalau buat undi tak percaya sekarang ini pun, belum tentu kerajaan akan tumbang, belum tentu pembangkang akan menang. Sebab kita semua tahu, kata Tuan Dr. Mahathir, yang kebanyakan ahli parlimen yang berada kerajaan sekarang ini bermasalah. Mereka tak nak masuk penjara. Mereka tak nak dibicarakan. Macam Zain Midi lah. Kalaulah apa-apa jadi, bila bila masa saja kes 47 tu akan dibuka balik dan beliau terpaksa memberi diri. So, tak nampak cara sebenarnya untuk menang undi tak percaya ni sebenarnya kan. Lagipun Speaker Iwan of course lah tidak akan uh, membenarkan dengan mudah usul undi tak percaya dalam keadaan dia tahu Anwar Ibrahim dah makin sokongan. Mesti akan macam-macam tai chi sebagainya kan. Cuma itulah dia tuan-tuan sekalian. Sekarang ini kita dapat lihat perkembangan yang begitu menarik dekat parlimen. Tetapi itulah mungkin itu cuma perasaan kami saja. Mungkin itu benda yang, eh lah mungkin tak ada benda tapi kami perasan. Tetapi, bak kata Sa'azri, sekarang ini bukan soal betul atau tidak. Sekarang ini nak percaya tak percaya belakang cerita. Cumanya Azri kata, kita sama-sama fikir. Dan bila kita fikirkan, macam logik pula apa yang kita terahkan tu kan. Tapi tak tahulah kita nak apa jadi katang. Cumanya yang pasti, ada kemungkinannya PRU akan jauh lebih awal. Persoalannya, bersediakah kita? Naga pun kita lawan, ini kan pula tecak mengkarum. Di Malaysia dan AS, Perdana Menteri pun boleh masuk menjaga.